Kata sila. Well, may nag-giveaway daw. No, kumarata sila. Dalam sa ito, diba? Ito na dalam sa ito. Yeah. Yang kontua ke dalam tu. Ay, macam kita di pantai juga ini. Ya. Yeah. Kedarakan. Hah? Kedarakan dulu. Jadi kalau ada apa-apa lagi, kita berhubung sama kita. Oi, no. Ay, macam main laut kita. Hey! Yeah.